Sorry, ama. Mohon perhatian kepada pasukan masjid baru ini pun dan toga HC untuk ke kaunter temakan padang A sekarang. Perhatian kepada pasukan PG3 Boys, anda diminta datang ke kaunter temakan padang B sekarang. Mohon perhatian kepada pasukan Stoga HC untuk ke kaunter semakan padang A sekarang. Ulangan. Mohon perhatian kepada pasukan Stoga HC untuk ke kaunter semakan padang A sekarang. Thank you.
Yeah.